Contoh seterusnya, yang ni kita boleh sambung tadi juga. Ni kita cari luas. Ni simple juga. Yang ni direct je, straight to the point. So 1 over 2 darab, dia kena ambil selain daripada ni. Contoh kita guna trigon apa darjah yang C ni. So kita tak boleh guna, kita tak boleh guna panjang yang bertentangan. Kita kena guna selain daripada tu. 7 darab 12. So darab sin 70. Ni kalau dia bagi B, awak nak guna C dengan A pun boleh. Janji bukan B panjang yang ni. Lepas tu tekan calculator. Dapatlah luas dia 39.47 cm kuasa 2. Since dia ni luas, kita nak cari luas, so kena ikutlah ada persegi dia. Okay, that's all untuk nota. Kita akan teruskan dengan video contoh-contoh soalan.